wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa sadri sani wa fi qalbi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alhimna bil ilmi wa zayyinna bil hilm wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wafta' alaina bi ma'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin. قال المحشي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. كتب المحشي على سبيل المحتوى في هذا الشهر المتصل جدا. ولما كانت التسمية مأمورا بها في كل أمر ذي بال بقوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أقطع أو أبتر أو أجدم روايات وفي رواية بالحمد وفي رواية بذكر الله ولما كانت التسمية بدأ بها المؤلف رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Apabila adalah bismillah itu tasmiyah, bismillah itu disuruh pada setiap perkara yang yang dhibalin, ai dhibalin ada makna muhim, perkara yang yuhtamu bihi syar'an, perkara yang diambil berat pada syarak, setiap perkara yang penting pada syarak, yang ada nilai pada syarak, yang tidak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim, maka dia itu terputus, terpotong makna yang sama. Riwayat apa ni, hadhihi riwayatun, ini beberapa riwayat-riwayat, mana ada riwayat akhta, ada riwayat abtar, ada riwayat azdam. Wa fi riwayatin, pada satu riwayat, bilhamdillah la yubda'u fihi bilhamdillah wa fi riwayatin bidhikrillah. Jadi riwayat bismillah satu, ada riwayat kata alhamdulillah, ada riwayat yang umum kata bidhikrillah, dengan mana-mana zikir, sama ada dengan bismillah ke alhamdulillah ke. Tatkala adanya saranan demikian, jawab bagi lama, maka mula musannif dengan bismillah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah, jumlah du'aiyah. Bada'a bihan rahimahullahu ta'ala biqawlihi, bada'a bitasmiyati biqawlihi, bada'a biqawlihi, musannif mula dengan katanya bismillahirrahmanirrahim. Walam yabda' biha syarihu, dan tidak mula dengan bismillah ini oleh syarih Al-Allamah, iaitu Syekh Zaini Dahlan. Syekh Zaini Dahlan, dia mula mana? Syekh Zaini Dahlan, dia tak mula dengan tu kan? Dia tidak mula dengan bismillah. Al-Allamah yang amat alim beliau, abqadullahu bisalamah, moga-moga Allah Ta'ala memberikan, mengekalkan kepadanya keselamatan. Kenapa tidak mula? Syarahnya Al-Kalam wal-Lafzul Murakabu tu, Syekh Zaini Dahlan mula dengan Al-Kalam wal-Lafzul Murakabu. Voilà. Kenapa dia tidak mula? Li'annahu taffa bi basmalatil mu'allifi, kerana dia dah mencukupi, dah padan, dah cukup dah dengan bismillah mu'allif. Mu'allif dah bismillah dah, dia kira sekali lah. Fayakunu syarhu kattabi'i lil matni, maka jadilah syarah tu tabi' mengikut bagi matan. Maka bila tabi' diikut matbu', macam sekali, macam satu. Syekh San Haji dah buat bismillah, syarih mari terus sambung je, tidak buat bismillah yang lain.
ويصير يمتزج الشرح والمتن امتزاج الأرواح بالأشباه. Jadilah dia yang tersiju, bercampur, bergabung syarah dengan mata seperti bercampurnya ruh dalam jasad. Asbah tu jasad. Bagaimana ruh campur dengan jasad? Bahasa orang tua sebut jelira, campur, berjelira dan dia bersatu, umpama bersatunya ruh dengan jasad. Sekali sekali ya. Jadi bentuk syarah dalam kitab ulama ni banyak dia ni. Ada syarah, dia masuk sekali dengan mata. Nampak tak? Jadi macam kebanyakan orang kita baca macam ikhnaq ke apa kan, dia sekali ataupun bunyi dia sekali kan. Ada yang asing macam kitab ni, kitab kita akidah tu, dia kalam matang satu, syarih mari pula hurai sendiri. Dia tak capu, kan? Dia tak capu. Dia asingkan. Dia kata kat qala al-muallifu qala syarihu diam-diam. Macam Hududi pun Syahrudi gitulah. Qala al-muallifu qala syarihu. Dia asingkan. Ada yang syarah dia gabung dua-dua jadi macam satu. Thumma al-kalamu selesai tu. ثم الكلام على البسمله شهير. Kemudian katanya perbincangan dan kalam berkaitan dengan bismillah ni syahirun, sangat masyhur. Fa'ilun bimakna maf'ul la yuhtaju ila tasdir, tidak diperlukan kepada ditulis, ditasdirkan, dituliskan lagi, dibuat catat, dibuat penulisan lagi. Maknanya aku tak sebut panjang-panjang lah, sebab perbincangan ni panjang dah, ulama dah tulis. Waqad afradahu bitta'lif, dan telah mengasingkan perbahasannya dengan penulisan yang khusus. Jammun ghafirun ay jama'atun kathirun, ramai di kalangan ulama. Jadi ada ulama dia bincang khusus buat kitab bincang pasal bismillah aje. Dari segi i'rabnya, dari segi maknanya, dari segi balaghahnya, dari segi hukumnya. Wa minhum asy-syarihu, antara ni ialah syarah Syekh Zani Dahlani. Lakin, tapi kata tuan kitab kita, siapa ni? Syekh Muhammad Ma'sum ni. La ba'sa bi dhikri tarafin minhu, maka tak ada masalah kalau kita sebut sebahagian. Tahsilan lil barakah, kerana nak menghasilkan keberkatan. Fa naqul, maka kita sebutlah. Al ba'u harfu jarrin, ba itu i'rabnya, dan ini segi i'rab. Harfu jarrin, harf jar. Imma zaidun, harf jar yang mana sama ada dia harf jar zaid, wa imma asliyun ataupun harf jar asli. Falqailu bil ziyadati, yang mengatakan ba pada bismillah itu harf jar zaid, qala innahu la yata'allaqu bi syai, bila harf jar zaid dia tak bertakluk, dia tidak bertakluk dengan sesuatu, maka begitu ismu tu jadi mubtada marfu'un bi dhammatin muqaddarati ala akhirih, dia marfu' dengan dhamma muqaddarah pada akhir. Bismillah jadi ismu, asalnya mim baris depan, tapi sebab ada harf ba, harf ja, maka terbaris bawah huruf mim. Dhammah itu ditakdirkan ala akhirih. Mana'a min zuhuriha ishtighalul mahalli biharakati harf jarri zaidi, menghalang daripada zahirnya harakah dhammah itu oleh sibuknya tempat, iaitu huruf mim tadi sibuk dengan harakah baris huruf ja, huruf ja yang zaid. Kerana ba masuk pada isim, dia akan menjarkan isimnya, maka dia, kita kata dia mubtada baris dhammah. Mim dia boleh terima, dia boleh terima dua harakah, terima satu je. Jadi amil yang zahirnya ialah arah ja, maka berat ke arah ja, kita letak baris bawah.
pada ikutnya dia itu isim yang marfu', mubtada, kan? Jadi terhalang daripada zahirnya harakat dhammah tadi kerana huruf mi, tepat huruf mi itu telah ada harakat huruf ja, harakat kasrah. Wa khabar mubtada'i mahzufun. Bila gitu ba tu haraf zaid, haraf ja zaid. Seakan-akan kita kata ismullahil arham, ismullahir rahmanir rahim. Nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani itu khabar yang tidak doi. Wa khabarul mubtada'i mahzufun taqdiruhu ismullahi mabdu'un bihi. Nama Allah yang rahmah rahim itu mabdu'un bihi, dimulakan dengan itu. Okay. Wa man qala bi tsani wa huwa al-asli. Siapa yang mengatakan ba pada bismillah tu haraf ja, haraf ja asli. Jadi huruf ja yang asli dia bertakluk, dia ada tempat takluk dia. Dia ada tempat kait dia. Qala, mereka akan mengatakan innahu yuhtaju li muta'allaqin yata'allaqu bihi. Dia berhajat innahu yahtaju, innahu boleh yahtaju huwa lah, boleh baca gitu lah, ya yuhtaju ta'ya mabni lil majrur, baca mabni ma'lum. Innahu yahtaju, harah tu berhajat ila muta'allaqin, kepada tempat takluk. Ya ta'allaku bihi, yang dia ta'alluq dengannya. Wal muta'allaq imma fi'lun wa imma ismun. Okey, jadi tempat ta'alluq dengan nama Allah. Apa yang dengan nama Allah tu? Ha, dengan tu dia kait dengan sesuatu sama ada perbuat fi'il ataupun isim. Wa ala kulli. Okey, sama ada kita nak takdirkan tempat ta'alluq dia itu fi'il atau isim, sama ada dia itu am wa imma khas, iaitu yakni dia kita ta'alukkan muta'allaq tu dengan makna umum atau makna khusus. Wa ala kulli imma muqaddamun wa imma mu'akhkharun. Dan atas setiap satu tadi sama ada kita dahulukan atau kediakan. Jadi waktu wajah semua. Ada waktu wajah apa? Ada. Ada apa wajah sama? Ha? Ha, dia. Ada apa wajah sama? Ada apa ihtimal apa? Ha? Ha? Berapa? 6. 6. Cik benda buat 6. Berapa? Hasilu? Ha? Berapa? 36? Banyak benda. Banyak benda 36. Ni aku ni makrifat ni ke mana? Okey, tempat ta'alluq sama ada fi'il atau isim. Dua dah situ. Kemudian, sama ada umum atau khusus. Pak dah, dua dah dulu, pak. Kemudian, sama ada didahulukan atau dikediamkan. Dah agak dulu pergi. Jadi lapang. Apa tak? Betul tak jadi lapang? Betul ni? Haa. Pertama, ha, tulis fi'il. Daya halilah fi'lun, lepas tu ismun. Haa, gitu balik. Lepas tu, buat dua blok. Pada am khas. Okey. Atu muqaddam mu'akhkhar. Nampak tak? Buat muqaddam mu'akhkhar. Jadi apa semua? Ha? Amtun kan ni, buat apa? Buat apa? Kam. Kam. Ada 6 kam. Mutasir, mufasir, fizzat. Ada berapa semua? Ha? La ilah ilah. Betul ke mana? 8 lah. Kira hot power saya itu. Berapa? 2 darat 2, darat 2. 2 darat 2, darat 2. Faham? 6 je. Faham tak ke? Jadi,
Pertama, kita tadbirkan fi'il yang umum yang muqaddam atau tadbirkan fi'il yang umum mu'akhar. Ataupun tadbirkan fi'il yang khas tapi muqaddam, fi'il yang khas tapi mu'akhar. Atau kita tadbirkan dia isim yang am muqaddam atau isim yang am mu'akhar. Nampaklah. Okey. Fan fi'lul 'am. Okey. Maka dia sebutlah. Maka fi'il yang umum ialah abtadi'u. Aku mula umum lah. Mula apa? Ikut lah. Mula makan, mula minum, mula menulis, mula baca. Wal khas. Dan fi'il yang khas ialah u'alifu. Aku menulis. Kerana qarinatul al-hal. Qarinatul hal. Hal keadaan kitab kita ni ialah musanna mulik. Maknanya kita takdir u'alifu. Aku tulis. Walismu al-am. Kalau isim pula ibtidai. Ibtidai bismillah. Bermula permulaan aku dengan nama Allah. Awil khas. Khas ta'lifi. Maksudnya isim ta'lifi bismillah. Bermula penulisan aku adalah ia dengan nama Allah. Adalah ia mula dengan nama Allah. Okay. Jadi tok depan kita takdirkan depan abtadi'u bismillah atau bismillah abtadi'u. Sama je. Ibtidai bismillah, bismillah ibtidai. Faham? Boleh tulis? Boleh. Tak boleh tulis lah. Tulis je. Soalan apa istilah? Soalan apa istilah? Udhkur awjuhil i'radi fil ba'i ba'i bismillah min haythu kaunuhu ziyadatan aw asliyan wa'ti bimithalin likulli awjuhin. Mana tadi? Walismul am ibtida'i wal khas ta'lifi wa awlaha. Yang paling awla, banyak wajah ni, lapang wajah. Wa awlaha, yang paling awla daripada wajah yang lapang itu al-fi'lul khas al-mu'akhkharu. Kita ambil, jadi kita kata wajah paling awla ialah fi'il kerana asal amal itu bagi fi'il. Asal amal bagi fi'il. Walikathrati tasrihi bihi, dan kerana banyaknya ditasrihkan dengan fi'il pada muta'allaq. Wa minhu iqra' bismi rabbi. Al-Quran pun sebut iqra' bismi rabbi. Wadhkur isma rabbik. Wa liqillatil mahzub. Dan kerana bila kita takdir fi'il hanya sebab dia boleh diambil secara langsung. Li'annahu alaihi kalimatan. Kerana apa? Kerana di atas fi'il itu ada dua kalimah, al-fi'lu wal-fa'ilu. Fi'il dan fa'il. Wahuma lafzun, wahuma lafzu u'alifu. Dan itu lafaz u'alifu. Jadi atas u'alifu itu satu lafaz, dalam tu ada fi'lu. Li'annahu alaihi kalimatan. Alaihi ala al-fi'il dua kalimah. Atau ala muqabilihi. Atau lawannya itu salasun, ada tiga pula. Wahiyan masdar, wal mudhafu ilai, wal khabar. Masdar, mudhafu ilai, dan juga khabar. Tengok. Kalau kita takdirkan dia itu isim, dia akan jadi hazah dia banyak. Kenapa? Li'anna taqdira bismillahi ta'lifi. Contohnya bismillahi ta'lifi hasilun. Bismillah ta'lifi hasilun. Di situ apa yang ada? Ta'lifi dia tu masdar. Dia diidhafat pada ya mutakallim, kepada fa'il. Lagi dia kena takdirkan khabar mahzuf, iaitu hasilun. Kerana takdirnya
ta'lifi hasilun bi bismillah. Penulisan saya terhasil dengan bismillah. Maka ditakdir tiga masdar, iaitu ta'lif, dan diidhafah kepada yang mutakallim wallahu ilaih takdir, dan dihazahkan juga khabar. Tiga benda. Jadi mana banyak hazah tiga, hazah dua, benda hak dua kan? Sikit sikit hazah lah dua. Nampak tak? Okay. Jadi yang sedikit takdir tu didahulukan. Wa ammal khas. Okey, tadi kenapa pilih fi'il? Dia sebut dah sebab dia. Yang kedua, fi'il yang khas. Kenapa pilih khas? Wa ammal khas fa li'anna syari'a fi kulli syai'in yadmaru ma kanat at-tasmiyatu mabda'an lahu. Kerana syari' pada setiap perkara dia menyembunyikan, dia mendomirkan, menyembunyikan, memasukkan apa yang tasmiyah menjadi permulaan baginya. Fasyari'u fil akli. Maka orang yang nak mula, syari' ni apa? Syari' apa maksud syari' ni? Syari' bukan mana Tuhan. Syari' ni maksud orang yang yashra'u, syara'an yashra'u ayyu alladhi yabda'u. Syari' tu fi'in syuru, af'al syuru. Asyari' ay alladhi yabda', orang yang memulakan. Fadi'anna syari'ah, kerana orang yang memulakan pada setiap sesuatu, dia menyembunyikan sebab apa tasmiyah tu jadi permulaan. Fasyari'u fil akli. Jadi kena tafsir, kena faham lah syari'. Syari' ni Allah Ta'ala terbunak Quran kan? Maka fasyari'u fil akli, orang yang mula nak makan, idza qala bismillah, bila dia kata bismillah, apa sebenarnya maksudnya? Yanwi akulu, dia meniatkan akulu. Bismillah maknanya bismillah aku makan, minum. Bismillah, bismillah aku minum. Wa fi syurbi ashrabu, wa fi rukubi arkabu. Fala jarama kana taqdiru fi ta'lifi uallifu awla. Maka tidak syak lagi, fala jarama ay fala syakka, ada tidak syak lagi bahawa kana taqdiru fi ta'lif adalah takdir pada ta'lif uallifu itu awla, lebih awla. Itu selesai dah ilah yang kedua. Kenapa diakhirkan? Wa amma ta'khiru falihil ihtimami bismihi ta'ala, kerana nak memberi ihtimam, ambil berat kepada nama Tuhan, maka didahulukan nama Tuhan dulu. Bismillah, dahulukan nama Tuhan dulu, maka perbuatan kita tak akhir, tak kedian. Waliyakuna ismuhu muqaddaman, dan supaya jadilah nama Allah ni duduk depan. Jadilah nama Allah duduk depan. Timbul soalan, tidakkah masa kita sebut bismillah tu ada ba dulu? Maka sebelum sebut nama Tuhan, sebut ba dulu. Dia kata wala yaridu taqdimul ba'i wa lafzi ismi alaihi. Dia kata tak datang wali, tidak datang irad, makna tak ada, tak perlu bangkang lah, tak perlu buat bangkangan dengan sebab mendahului huruf ba dan juga lafaz isim itu di atas nama Tuhan. Bismillah, baru ismu dulu, baru Allah. Dah tu ada dua, tu dah incar lah tu. Sebab apa? Li'annal ba'a wasilatun li zikrihi, kerana ba' itu wasilah saja, dia itu perantara untuk sebut nama Tuhan. Ala wajihin yu'zinu bil bad'i, atas cara, atas jalan yang nak menunjukkan permulaan. Fahiyya mintatimmati zikrihi ala wajhil matlub. Maka ba itu daripada kesempurnaan menyebut Tuhan atas wajah yang ditentuk. Itu kan ba. Walafzu ismi, makalah ada pun lafah isim, dalun ala ismihi ta'ala. Lafah isim pula itu nak tunjuk atas nama Tuhan. La ajnabiyun anhu, bukan benda yang asing daripada
Allah tu bukan benda asli daripada Tuhan tu. Dia nak menunjuk kepada diri Tuhan. Bidalil apa? Dengan dalil apa? Wadkurisma Rabbik. Ingatlah Tuhan kamu. Jadi isim tu nak, ialah dia nak menunjuk kepada musamma dia. Kama huwa mawjudun fi ayatin ukhra, sebagaimana terdapat pada ayat lain. Dalam ayat lain, wadkurisma Rabbik. Wadkur Rabbak. Dalam ayat lain. Jadi maksud wadkurisma Rabbik ialah wadkur Rabbak. Selesai. Habislah. Bismillah. Selesai. Wallahu a'lamu. Maka Allah lah yang lebih tahu. Wa'aidan. Ada sikit. Wa'aidan. Dan tambahan pula dia kata, fi takdiri takfiril fi'li, pada mentakdirkan diletak akhir fi'i ifadatul hasri. Bukan hasri. Ifadatul hasri, memberi faedah hasar, memberi faedah tertentu. Hanya senya hasar. Fa inna taqdimal ma'muli, kerana mentakdirkan ma'mul, qad yufidul hasra, itu kadang-kadang memberi makna hasar tertentu. Hanya. Jadi makna ma'mul sini, ma'mul ialah harajar. Fa'in itu amin yang kita takdir u'alifu tu. Kan takdir ni bismillah u'alifu. Jadi ma'mul itu haraja tu duduk depan. Jadi pada mendahulukan, ma'mul itu memberi faedah asal. Wa yusamma 'inda al-ulama al-ma'ani qasran. Jadi ilmu ma'ani, ilmu balaghah dipanggil uslub qasar. Hasar pun sebut, qasar pun sebut. Qasar maknanya macam qasrun. Qasrun ni maknanya likum-likum. Nak likum, nak menghadkan. Qasrun ni kan dia panggil apa? Dia punya apa nama ni? Kalau zaman dulu panggil apa? Pagor benda benteng. Benteng kok likum. Likum apa nama ni? Tepat. Qasrun. Dia tujuan untuk menghadkan. وَقَسَّمُوهُ عَلَى ثَلَاثَةِ أَقْسَامٍ, dan para ulama ilmu ma'ani ulama balaghah membahagikan qasr itu kepada tiga bahagian. Qasru afradin, wa qasru qalbin, wa qasru ta'yin. Tiga. Tengok sini dia kata. Tafriq. فَإِذَا قِيلَ بِسْمِ اللَّهِ أُؤَلِّفُ, bila dikata بِسْمِ اللَّهِ أُؤَلِّفُ, وَالْمُخَاطَبُ يَعْتَقِدُ إِشْتِرَاكَ الْحَقِّ سُبْحَانَهُ وَغَيْرَهُ فِي كَوْنِ الْبَدْءِ بِسْمِهِ وَبِسْمِ غَيْرِهِ. Khitab pun itu bukan orang yang tauhidnya, tauhid yang sempurna, maknanya boleh jadi sebut nama Lata ke Uzza ke apa. Maka bila sebut bismillah itu, dia mengkasarkan, menghadkan hanya yang disebut dan permulaan namanya itu ialah Allah. Maka ni dipanggil qasru afrad. Sebab apa yang terhasil ialah ditasawurkan afrad yang banyak, yang mana dimulakan nama dia pada permulaan sebut. Tapi bila kita sebut bismillah, orang lain itu tolak tepi. Kita asing. Kita hanya kata, kita hanya khususkan permulaan nama itu dengan nama Allah Taala saja. Kita mengqasru afrad. Liqat'i syirkati allati i'taqadaha al-mukhatab. Tujuan ini untuk memutuskan syirkah, bersekutu. Bersekutunya yang diiktikad oleh orang yang kita lawan cakap tadi. وَإِذَا قِيلَ ذَلِكَ أَكِيْفَ سَعْدِهُ وَإِذَا قِيلَ ذَلِكَ وَالْمُخَاطَبُ يَعْتَقِدُ أَنَّ الْبَدْءَ يَكُونُ بِسْمِ غَيْرِ اللَّهِ لَا بِسْمِهِ يُسَمَّى الْقَصْرُ قَصْرَ قَلْبٍ. Adapun jika
disebut lafaz bismillah kepada orang yang difitak tu, dia tu i'tikad bahawa boleh mula dengan sebut dengan nama selain Tuhan. Yakunu bismi ghairillah la bismihi, boleh sebut, boleh mula sebut dengan nama selain Tuhan, bukan dengan nama Tuhan. Yusamman qasr, maka itu dipanggil qasr qalbi. Al-qasr menghakkan, menukar, maksudnya tukar. Tukar daripada asal dia i'tikad bahawa boleh mula dengan selain nama Tuhan, tak. Hanya senya kena mula dengan nama Allah Ta'ala sahaja. Wa idza qila dhalika wal mukhatab ya'taqidu anna al bada'a yakunu bismillah aw bismi ghairihi ala wajhi taraddudi bila ta'yini yusamma al qasru qasra ta'yin. Adapun kalau kita khitab ke orang yang mana orang itu i'tikad bahawa permulaan sebut itu boleh dengan nama Tuhan atau nama selain Tuhan, tapi atas jalan taraddud, bukan jalan syirkah, boleh kedok ni, boleh kedok ni, boleh tak nama sebut dengan bukan nama Tuhan, demi demi negara, demi jiwaku, ikutlah apa-apa, demi hatimu, boleh sebut sebagai nak memulakan ambil berkat tu, nak mula sebut tu, taraddud. Bila ta'yin, tanpa ditentu, maka dinamakan qasr itu qasra ta'yin. Okay, qasra ta'yin, maknanya nak antara banyak-banyak benda yang disangka tu hanya satu saja, nak tentu saja. Maka dia kata faqasrul afrad liqat'i man ya'taqidu syirkata. Maka qasrul afrad menentukan, afrad itu untuk memutuskan apa yang disangka berlaku persekutuan, persamaan. Wa qasru al-qalbi liqat'i man ya'taqidu al-aksar. Qasru qalbi tujuan untuk memutuskan orang yang menyangka berlawanan. Orang sangka tak payah sebut nama Tuhan, sebut nama lain, demi jin tanah, nak buang, tukar. Hanya saja kena sebut nama Tuhan. Wa qasru ta'yin li ta'yinin mutaraddidi. Adapun qasru ta'yin untuk menentukan mutaraddid, mana di ta'yin yang mutaraddid, yang berlaku ragu-ragu. Wa hadzal hasru yashmalu ha'ula. Dan hasar ini, hasar mana yang ada pada bismillah ini, merangkumi tiga-tiga. Sebab orang yang difitak tu boleh jadi di kalangan orang yang i'tikad, orang bukan i'tikad Tuhan, Tuhan Allah Ta'ala tu Tuhan, i'tikad ada syarikat, ada persekutuan, ada sekutu pada perbuatan Tuhan. Ada yang i'tikad tak i'tikad Tuhan langsung, ada yang i'tikad sebaliknya, ada yang taraduk. Maka hasar ini merangkumi kesemua itu. والرحمن والرحمن والرحيم بالجر فيهما. Baca dengan jar, na'tani, dua na'at sifatlah, li lafzil jalalah, bagi lafaz jalalah Allah. Wa bil raf'i fihima, boleh baca rafa', bismillahirrahman, bismillahirrahmanirrahim. Itu baca rafa', khabarani li mubtada'in mahzuf, dia jadi khabar bagi mubtada' mahzuf. Apa dia? Al huwar rahman Ar-Rahim, dialah Tuhan Allah itu yang Maha Pengasih dan Mengasihi. Wa bin nasbi, boleh baca nasab, fihima, bismillahirrahmanirrahim. Tapi orang yang baca dalam Quran, dah baca ayat Quran, ni nak dari segi bacaan bukan ayat Quran, dari segi wajah i'rabnya ada, boleh banyak wajah. Baca dalam sembahyang atau baca Quran tak boleh ke? Fihima, dia jadi maf'ulani li fi'lin mahzuf, dia jadi maf'ul bagi fi'il mahzuf. Takdirnya apa? Amdahu rahmana ar-rahim, aku memuji. Fahadihi thalathatu awjuhin, ini tiga wajah. Tak? Maksudnya rafa' jansa. Wabijarwin rahman, boleh kita jarkan ar-rahman, bismillahirrahmanirrahim, ma'ar raf'ir rahim, ar-rahimu, au nasbihi, bismillahirrahmanirrahim, nasab, nasab rahim. Wa bi raf'ir rahman ma'a nasbir rahim,
Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh. Wa binasbir rahman ma rafi'ir rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi wa hadhihi arba'atu awjuhin. Ini 4 wajah. Nampak? Ini 4 wajah. Jadi ada berapa wajah? Ha? Tadi 3 lah. Ha, 3 4 jadi 7 lah. Wa yamtani'u raf'ur rahman. Ha, tak bolehnya ke mana? Tak boleh kita rafa'kan rahman atau kita nasabkan ar-rahman ma'a jarrir rahim, dengan kita majrurkan, kita jarkan ar-rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh. Mana ar-rahim tu kita jar, rahmah tu kita mesti kena jar juga. Dia tak boleh terima nasab, tak boleh terima rafa'. Sebab apa berlaku? Di man'il qat'i. Berlaku qat'i lah. Qat'i mana? Sebab bila jar, dia jar mesti kena ada sebab yang majrur. Sebab dia tabik. Dia jadi tabik, dia jadi na'at kan. Tiba-tiba ditengahi oleh ar-rahman. Ar-rahman tu dia bukan jar. Jadi, kalau bukan jar, dia nak majrur, tak boleh lah buat putuh. Kereta api putuh, gerabok. Tengok. Tak boleh lah. Ar-rahman tu tak sambung. Sebab kita tak jarkan dia. Jar ni lemah. Dia nak jar pula, dia kena ada haraja pula. Kita tak pakai haraja, kita pakai tabik. Tabik pun dia sekat, dia terputus tengah dah. Alak panggil tabik lah. Tak boleh nak tabik lah sebab terputus. Terputus dengan ar-rahman. Itu tak boleh. Jadi dua wajah yang tidak, tidak boleh. Jadi semua ada berapa wajah semua? Ha? Semua berapa wajah? Ha? Semua berapa wajah termasuk boleh dan tak boleh? Ha? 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 Enam ya? Semua berapa wajah termasuk boleh dan tak boleh? Ha? Ha? Sembilan wajah. Jadi Ar-Rahman Ar-Rahim. Dua. Tak, dua benda. Situ cuba buat. Buat ke mana tu? Nak jadi sembilan. Ha? Nak buat ke mana? Ha? Ha, nak buat ke mana? Rafak. Ha, tulis. Tulis tu, dia pergi di rumah tu. Kalau buat ni jadi makan masa pula. Rafak. Rafak dengan rafak. Ja dengan ja. Rafa' dengan rafa'. Nasab dengan nasab. Lagi rafa' dengan nasab. Rafa' tak ada rafa' lah. Lagi nasab dengan rafa'. Lepas tu jar dengan rafa'. Jar dengan nasab. Kalau tak boleh, rafa' dengan jar. Nasab dengan jar. Ibu ni darat tu. Jadi sembilan tu boleh darat. Okay. Jadi, dua wajah tak boleh. Daripada sembilan tu, dua wajah tidak boleh. Yang tanya. Kenapa? Liqata'i qabla liqtiba'. Kerana berlaku kotak, putus belum mengikut. لأنه رجوع للشيء بعد الانصراف. Kerana dia itu kembali sesuatu lepas berpaling. Kita tak mau jadikan dia tabik tu. Ar-Rahman kita tak jadikan tabik. Tiba-tiba Ar-Rahim kita nak kembali semula, tak boleh lah. Tak mau dah, tak boleh lah. Dia kembali kepada sesuatu selepas dia berpisah. Waqad nazamtu al-awjuha mubayyinan lil jaizi wal mumtani'i fakultu. Syekh Mahmud kita ni buat nazam. Wa awjuhur rahmani war rahimi takunu tis'atan lada taksimi jarruhumat
jaruhu mathabitu fil kitabi wasittatun tasubu fil i'rabi ajaru awalin wa nasbu matala wa raf'uhu kadha wa raf'uhu awin nas wa raf'uhu awin sib awala ma'rafita lin thumma aksuhu ata ma'rafita lin thumma aksuhu ata raf'uhuma nasbuhuma qad thabata wajaru thani ma'rafin wajaru thani ma'raf وجار ثان مع رفع أول أو نصبه أو نصبهم تنع أو نصبهم نعه فالتد فالتد أولي أو سبه أو سبه أو نصبه أو نصبهم نعه فالتد أولي أو نصبه أو نصبه أو نسبهم نعه نسبهم نع إمنع إمنع عنه إمنع عنه أو نسبهم نع عنه فل أبدو هذه نتوكيته أو نسبهم نع عنه فل تدعوني jadi ada situ wajah kali ku akan jadi sembilan tisatan tu tisatan jarruhuma yang sabit dalam Quran wa tisatun tasuhu fil i'rab jar keduanya dan enam yang boleh pada i'rab jadi tujuh tu jadi jar tu patut enam kok boleh ke i'rab tapi tak boleh baca lah sebab Quran kena baca dengan jar apa dia enam tu ay jarru awwali ja huruf pertama wanasbu matala ja ar-rahman nasab ar-rahim warafuhu dan rafa' ni sama tak rafa' matala maknanya ja ar-rahman rafa' ar-rahim kaza awinsib awala ataupun nasabkan yang pertama ar-rahman nasab ma'araf intani ar-rahim rafa' ثُمَّ أَكْسُهُ أَتَى terbalik rafa' yang pertama nasab yang kedua rafa' ar-rahman nasab ar-rahim atta rafa'uhuma kemudian rafa' dulu nasbuhuma kemudian nasab keduanya fa' thabata wa jarru tsanin jar yang kedua ma'raf in awali tapi ar-rahman rafa' aw nasbihi macam itu ma'ruf i awwalin aw nasbihi imna anhu faltad'uli jadi tadi aw nasbihi bukan aw nasbuhu wa jarru thanin ma'ruf i awwalin aw nasbihi imna anhu faltad'uli ja ar-rahman jar yang kedua ar-rahim ja tapi rafa ar-rahman atau nasab ar-rahman imna anhu maka hendaklah kamu tegah faltad'uli dan kamu doa yang untuk aku sebab aku tolong buat syair ini. Wa fi hadha al-qadri kifayatun lil-mubtadi. Ini kadar ini cukuplah bagi pelajar yang baru mula. Wa qad basatu. Aku telah memanjangkan perbahasan al-kalam ala hadha atas ini fi syarhil matalik dalam syarah kitab matalik. Fanzurhu thammata. Maka kamu lihatlah di sana qauluhu al-kalamu wallahu ta'ala ala wa ala. Cukup bagi mutadi. Oh makna ilmu ni mutadi je ni. Ilmu mutadi. Ilmu mutadi. Kita ingat ilmu tinggi dah. Ingat ke boleh jadi tok guru ke pondok dah. Ilmu mutadi baru. Tak tadi baru. Okey. Kat mana ni?
muka surat 102 dah. Kat mana tadi? Wa amma nasku. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullah ta'ala. Wa amma nasku fa ma'nahu adapun nasah itu makna nasah lughatan pada bahasa al-izalatu ialah menghilangkan, izalah menghilangkan, nasah tu makna hilang. Yuqalu nasafatish syamsu dhilla, telah menghilangkan matahari akan bayang. Mari matahari hilang bayang, mari cengang tak ada bayang. Idza azalahu ai, apabila matahari itu menghilangkan bayang. Aku surat 102 ni Syekh Nafa'an. Kalau kita Syekh Nafa'an dah tepi cetakan nama. Kemudian mana ni? Idza azalahu wa rafa'athu, dan dia mengangkatnya bimbisatiha, dengan meliputinya. Wa rafa'athu ay rafa'at asy-syamsu adh-dhilla bimbisatiha, dengan tersebarnya. Tersebarnya cahaya matahari itu. Bimbisati syams. Maknanya bila ada matahari hilang bayang. Itu pada bahasa. Sekarang ni didatangkan apa nama ni, penggunaan kalimah nasah dengan makna izalah dan rafa'. Wakila ma'nahu naqlu. Oh, jadi sini al-izal tak ada. Nuskah kata al-izalatu wa rafa'u. Tak ada. Ha? Tak ada. Siapa nuskah ada al-izalatu wa rafa'u? Ada. Tak ada. Lughatan al-izalah. Tak ada. Tak ada nuskah tu. Ustaz Hairul Nizam buat tu dah. Cetak dah. Ke ada versi PDN ni. Dia buat ta'liq ni, dia buat tahqiq kita syarah mahalli ana warqa. Anda ada dalam ada dalam email. Tak ada. Sebab tengok daripada tu, sebab dalam kitab lain memang an-nasku lughatan al-izalatu warrafu, dengan maksud izalah rafa' sama kan. Takut ada tulis al-izalatu warrafu, sebab pada bahasa tu tengok dia kata warafa'athu bimbisatiha. Wa qila ma'nahu, kata ke satu pandangan kata makna izalah pada bahasa an-naqlu, pindah min qawlihim, diambil daripada pada perkataan orang Arab, nasakhtu ma fil kitabi, aku menasahkan apa yang ada dalam kitab, dengan maksud idza naqaltahu, apabila engkau menukilkan, memindahkannya bi ashkali kitabatihi, dengan syakal-syakal, dengan bentuk-bentuk penulisannya. Kita saling balik, panggil saling pindah. Itu pindah kan. Wa hadduhu, dan bermula hadnya. Had had dengan maksud ta'rif. Had dengan maksud ta'rif syara'an. Ta'rif makna nasah pada syara' al-khitabu ad-dallu ala raf'i al-hukmi al-thabiti bil-khitabi mutaqaddimi ala wajhin laulahu lakana thabitan ma'a tarakhihi anhu. Kata dia, ta'rif nasah pada syarak ialah khitab. Nasah itu ialah khitab. Khitab yang menunjukkan, khitab nas yang menunjukkan ala raf'i hukmi, menunjukkan bahawa terangkat hukum yang telah sabit. Hukum hak ada dah telah diangkat dan dihilangkan, telah diangkat bil khitabi athabiti, terangkat hukum. Hukum mana? Hukum athabiti bil khitabi mutaqaddim, yang sabit dengan khitab yang telah terdahulu. Nas ataupun wahyu yang terdahulu menyatakan satu hukum. Tak, menyatakan satu hukum. Contohnya, contoh
boleh beri wasiat kepada waris. Boleh beri wasiat kepada waris. Jadi hukum itu dinasahkan dengan maksud ada nas yang baharu yang mengangkat hukum yang ada difahami daripada nas qad dahulu. Ayat dulu, nak wahyu dulu suruh adat ke Baitul Maqdis. Mari ayat baru menyuruh supaya menghadap kepada Kaabah. Maka dipanggil nasah. Apa nasah? Iaitu khitab wahyu baru yang datang mengangkat hukum yang yang telah datang daripada wahyu lama. Wahyu lama suruh hadap ke Baitul Maqdis. Mari wahyu baru bahawa diwajibkan syatur al-masjid haram mengangkat hukum yang sabit dengan wahyu al-mutaqaddim. Ala wajhin, atas jalan, laulahu lakana thabitan. Kalau tidak kerana ada wahyu baru ini, ada khitab yang baru ini, nescaya akan kekal dia. Kerana sebab kalau tidak ada wahyu baru, nescaya wahyu lama itu akan kekal. Ma'atarafihi anhu, berserta dia itu terkemudian. Maknanya wahyu yang baru ni, kitab yang baru ni, dia datang kemudian. Nak membezakan dengan syarat. Kalau syarat ni ataupun taksis ni, dia mari sekali dalam satu ayat, mari sekaligus. Nah, adapun nasakh maknanya ada wahyu yang terdahulu, mari lepas pada tu pula mari wahyu lain yang membatalkan hukum wahyu pertama. Okay. Hadza haddun nasikh, ini had bagi nasikh. Had ta'rif kepada nasikh, wahyu yang menasahkan. Sebab tu dia tak ta'rif al-khitab. Al-khitab tu kena kepada wahyu. Jadi wahyu tu merujuk pada sesuatu yang menasahkan, bukan perbuatan nasah. Nasah itu perbuatan kan? Atas nasah itu kira masdar. Jadi kalau tengok dia ta'rif, dia merujuk pada kitab. Bila kitab sebenarnya ta'rif kepada nasikh, bukan ta'rif kepada nasah. Tapi tak apa juga. Contoh macam inilah. Apa itu terbagi hukum akal kepada tiga: al-wujud, al-istihalah, wal-jawaz. Ta'rif wujud apa? Ma la yutasawwaru. Ma la yutasawwaru tu bukan ta'rif wujud, itu ta'rif wajib. Ta'rif wajib, ta'rif benda yang bersifat dengan wujud. Adapun ta'rif wujud tu sendiri ialah malaya kebalu ataupun adamu qabul, adamu qabuli al-intifak. Tidak terima nafi, itu ta'rif bagi wujud. Tapi dia letak ta'rif, dia sebut wujud, dia letak ta'rif, ta'rif wajib. Biasa buat itu kadang-kadang untuk kerana lebih senang untuk faham dengan cara itu. Ni pun sama, dia kata hadha haddun nasikh, ini had ta'rif bagi nasif, benda yang menasahkan itu. Wa yu'fadhu minhu, tapi dapat difaham daripadanya haddun nasfi, had dan ta'rif nasakh. Bi annahu, okey, apa dia ta'rif nasakh? Raf'ul hukmil madhkuri bi khitabin. Raf'u hukmi al madhkuri bi khitabin ila akhirih, sehingga akhirnya apa dia? Al rafu ta'ala. Mana kita nak tulis, nak salin balik kan? Jadi nasah itu rafu al hukmu, rafu al hukmi, raful hukmi ath-thabiti bil khitabi al mutaqaddimi ala wajhin laulahu lakana thabitan ma'atarafi anhu. Itu ta'rif nasakh. Jadi ta'rif dia apa? Rafu al-hukmi al-thabiti bil-khitabil mutaqaddimi ala wajhin laulahu lakana thabitan. Nampak? Itu ta'rif, ta'rif nasakh. Jadi ta'rif nasakh kembali pada rafu itu sendiri, iaitu mengangkat hukum yang hukum mazkur tu, maknanya hukum yang sabit lah, hukum yang sabit dengan khitab yang terdahulu
atas jalan, kalau tidak ada dia, nescaya akan kekal hukum lama. Tambahan ditambah pula bahawa datang khitab yang baharu itu terkemudian ila akhirih. Okey, sekarang ni dia kata raf'u hukmi al-mazkut, raf'u hukmi al-thabit bil khitab tu. Apa maksud raf'u mengangkat hukum? Apa maksud angkat hukum tu? Ai raf'u ta'alluqihi bil fi'li, mengangkat ta'alluq hukum dengan perbuatan. Okey. Dia kata maksud mengangkat hukum tu. Apa maksud angkat hukum? Angkat hukum tu angkat ta'alluq hukum dengan perbuatan. Ta'alluq hukum dengan perbuatan. Guna ni, ni masuk dalam ilmu ilmu akidah sikit. Hukum tu apa dia hukum? Ha? Hukum tu apa? Khitabullah al-muta'alliku bi'af'alil mukallafi, kan? Hukum tu ialah khitab Allah. Khitab Tuhan ni qadim ke baharu? Ha? Khitab Tuhan qadim baharu? Qadim lah. Qadim. Dan macam mana boleh angkat sesuatu yang qadim? Padahal dia memang qadim. Sebab tu kata Syekh Mahalli, mengangkat raf'ul hukmi maksudnya raf'u ta'alluqil hukmi, raf'u ta'alluqil hukmi, ta'alluqihi ay ta'alluqil hukmi, mengangkat ta'alluq hukum tu, bukan angkat hukum tu sendiri. Kerana hukum tu sendiri khitabullah, khitabullah qadim. Benda qadim mana boleh terangkat? Kalau terangkat dia bukan qadim. Jadi yang terangkat tu apa? Ta'alluq hukum tu. Jadi khitab Tuhan ni ialah kalamullah yang Tuhan Allah Ta'ala berkait dengan dengan perkara makhluk dia lah. Yang mana ta'alluq dia tu, ha, ta'alluq tak apa, sebab ta'alluq baharu berkait dengan contohnya menghadap kiblat. Hak tu diangkat, bukan diri khitab Allah Ta'ala hak kau ni. Pahalak ni senyap kan? So nampak macam senang mahali tak? Nampak macam senang warokok ni kita kecil, tapi sebenarnya banyak yang yang tersembunyi tu. Kalau kita nak syarah betul-betul, maka tempat yang dimaksudkan terangkat hukum ialah terangkat raf'u ta'alluqihi bil fi'li, mengangkat atau terangkatnya ta'alluq hukum dengan perbuatan. Boleh. Maka fasaraja biqaunihi, keluar dengan kata katanya mana kata Imam Haramai tak? Dia kata apa? Al-thabiti raf'u hukmi al-thabiti bil khitab mutaqaddim tu. Maka keluar dengan kata al-thabiti itu, al-thabiti bil khitab raf'ul hukmi al-thabiti bil bara'atil asliyah. Bila kata nasakh ialah mengangkat hukum yang telah sabit dengan khitab yang terdahulu. Hukum yang sabit dengan khitab terdahulu. Keluar dengan perkataan hukum yang sabit dengan khitab yang terdahulu, dengan wahyu yang terdahulu, tak termasuk daripada itu hukum yang mana sabit bukan dengan khitab, tapi sabit dengan bara'ah asliyah. Hukum yang mana dia ikut kepada asal. Ikut pada hukum asal dia panggil. Bukan kerana sabit hukum tu ada wahyu, tapi dia itu kembali kepada asal. Asal hukum ataupun asal keadaan sesuatu tu dia panggil bara'ah al-asliyah. Kalau macam benda, dari segi hak kita faham dengan apa nama ni, bara'ah asliyah ni macam asal sesuatu benda lah. Asal sesuatu benda, contoh makan sesuatu hak nak makan, asalnya harum. Dah, asalnya harum. Haiwan-haiwan ni, segala benda hak molek ni, asalnya hukumnya harus. Kecuali ada yang melarang makan ni. Jadi bara'ah asliyah tu boleh kita, dia bukan masalah haiwan, dia semua sekali lah. Yang mana
benda yang merujuk kepada kembali dia kepada asal sebagaimana dia itu dicipta dan diletakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dia barang asli? Ada dia tafsir lagi. Maka terkeluar dengan sabiq bil hukmi itu, keluar tu al-bara'ah al-asliyah ai adamu taklif bi syai'in, iaitu tidak ditaklifkan sesuatu. Itu maksud bara'ah al-asliyah. Bara'ah al-asliyah ni maknanya bukan ada taklif apa-apa, iaitu asal kekal macam sedia kala gitu. Nampak? Macam air, jumpa air, nak minum apa? Nak hukum haram? Ada wahyu atau ada dalil ke? Tak ada dalil. Maka dia kekal pada hukum asal dia. Kekal pada hukum asal dia. Adamu taklif bi syai'in. Wa biqaulina ay wa kharaja biqaulina bi khitabin bi khitab. Mana bi khitab ni? Dia kata rafu al hukmi athabiti bil khitabi al mutaqaddim. Terangkat hukum, mengangkat hukum yang telah sabit dengan khitab yang telah dahulu. Maka keluar dengan perkataan khitab al-ma'khuz min kalamihi, yang dipaham daripada kalam Imam Haramain, keluar ar-raf'u fa'il bagi kharaja. Kharaja biqaulina biqitab ar-raf'u bil mauti. Terangkat hukum dengan sebab sebab mati, wal junun, dan dengan sebab gila. Mana? Hukum yang sabit dengan khitab yang telah terdahulu. Jadi sabit dengan khitab, faham daripada khitab tu, khitab Allah wahyu Tuhan ni tuju ke siapa? Wahyu Tuhan ni tuju ke siapa? Tuju ke makhluk yang mukallaf. Wahyu Tuhan turun tuju kepada makhluk yang mukallaf, orang yang balik berakal. Orang mati, adakah dituju lagi khitab tersebut? Tidak. Maka terkeluar daripada khitab itu orang mati. Orang gila, orang gila pun bukan-bukanlah. Maka keluar daripada kitab itu ialah orang gila. Itu maksudnya wa biqaulina wa kharaja biqaulina bi kitab al-ma'khudh min kalami, yang dapat difaham daripada kalam musannif Imam Haramain ar-raf'u bil mauti wal junud wa biqaulihi ala wajhin ila akhirihi. Dan terkeluar dengan kata musannif biwajihin ala wajihin laulahu lakana thabitan, ila akhirnya tu lah. Ala wajihin laulahu lakana thabitan ma lau kana al-khitabu al-awwalu mughayyan bighayatin. Mughayyan bighayatin, keluar dengan kata kata musannif bahawa mengangkat nasah itu ialah mengangkat hukum yang sabit daripada nas yang telah lalu atas jalan. Kalau tidak kerananya, maka nas itu akan kekal. Apa makna kalau tidak kerananya nas itu akan kekal? Faham daripada situ bahawa wa kharaja biqaulihi ala wajhin ila akhirihi ma law kana khitabul awal mughayyan bighayatin. Kalau khitab yang pertama itu, dia itu ada penghujung. Mughayyan makna dihujungi dengan penghujung. Dia itu dihadkan dengan ada penghujung. Khitab pertama tu dia tak ada masa hujung dia. Au mu'allalan bima'na au mu'allalan bima'na wa surriha bil qiyas itulah au mu'allalan, ataupun hukum itu diilahkan dengan satu sifat, dengan satu makna, dengan satu sifat. Mana waktu tak termasuk, waktu tak termasuk macam mana? Kalau hukum tersebut, hukum khitab pertama tu, dia dah ada hak masa ni. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khalq. Makan dan minum sehingga terbit fajar.
Waktu perlu ada dak dalil baru? Kalau kalau ada dalil baru, ha? Adakah dalil baru tu dikira menasahkan ayat tadi? Dak tu, sebab ayat yang tadi dia dihadkan dengan tempoh masa. Makan dan minum sehingga terbit fajar. Jadi hukum tersebut mughayyan bi ghayah. Dia dihadkan dengan tempoh. Boleh makan minum sehingga. Jadi ada hak dalil baru, boleh kira dalil baru menasahkan itu ke? Dah. Ada panggil nasah. Jadi qaid tersebut mengeluarkan kalau kita yang pertama mughayyan bi ghayatin. Dihujungkan, dihakkan dengan ghayah, dengan penghujung. Au mu'allalan bima'na. Ataupun dia itu dielahkan dengan satu makna, dengan satu sifat, dengan satu perkara. Mana? Hukum hak pertama itu dia hak, hak apa nama ni? Elah bagi hukum itu ada elah tertentu. Maka bila tak ada elah, tak ada benda tu. Contoh apa? Kita kata Allah Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Nampak contoh sini apa ni? Contoh kat sini. Fumma'ati musyam ila lain. Fumma'ati ma tadi kan ayat contoh tadi. Fumma'ati musyam ila lain. Kita kata elah zakat dak? Apa nama ni? Aqim musallam wa'atuz zakat. Wa'atuz zakat, tunaikan zakat. Tunaikan zakat. Jadi ialah bagi wajib tunai zakat itu ialah cukup nisab dan juga cukup haul. Nah, sampai haul dan cukup nisab. Mana ada sebab kepada kewajipan hukum tersebut. Jadi benda itu, adakah boleh kita kata kalau ada dalil lain, dalil itu menasahkan kepada hukum tidak wajib bayar zakat? Adakah kalau mari dalil lain, boleh kita kata dia menasahkan bagi hukum tidak wajib, hukum wajib bayar zakat? Bila, bila mana? Bila tak cukup nisab, adakah dipanggil nasah? Orang tak panggil nasah. Sebab hukum tu pada asalnya dia tu sabit kerana ada ilah. Faham? Dia sabit kerana ada ilah. Maka bila tidak ada ilah, maka tidak ada hukum. Maka mari dalil baru ataupun mari khitab yang baru yang menyatakan kalau tidak ada, tidak ada cukup nisab atau tak sampai haul, tak wajib zakat, awak tak panggil nasah apa lagi. Kerana nasah itu, sebab tu dia kata, maka terkeluar daripada perkataan, daripada ta'rif tersebut dengan kata musannif wajhin ala wajhin ila akhiri laula mulakan sabitan tu, keluar pada mana? Yang pertama ialah hukum yang ada tempoh masa. Maka kalau ada nas ayat lain yang mengatakan hukum tu sebaliknya, dia tak panggil nasah kerana waktu tu dia tak berlaku dan ternafi hukum dengan sebab ada hak dia. Ataupun hukum itu sabit dengan cara ilah, dia itu ada ilah yang menyebabkan hukum itu jadi wajib. Maka bila ada dalil baru yang menyatakan tak wajib, orang tak panggil nasah juga. Sebab dalil itu, hukum tersebut dia sabitnya kerana ilah. Bila tak ada ilah, tak ada hukum. Faham tak? Au mu'allalan bima'nan wa suriha bil khitab al-thani bi muqtada dhalika fa innahu la yusamma nasikhan. Okey. Wasurriha bithani. Tak mana nak bukti ni. Wa misaluhu, sikit je. Wasurriha bil khitabi. Jumlah jadi ha. Tak. Aywal hal surriha ditasrihkan bil khitabi, dengan khitab al-thani. Mana? Disebut je lah. Khitab yang kedua, bil khitab al-thani. Dalam tu kata baca suriha bil bina' lil majhul wal jumlah haliyah min tamir mughayyan wa mu'allalan. Mughayyan wa mu'allalan.
ay fa kharaja bi qawlihi ala wajhi laulahu lakana thabitan ma law kana al-khitab al-awwal mughayyan bi ghayyin bi ghayatin wa mu'allana bi ma'na wal hal surihal fi al-khitab al-thani bi muqtada dhalika ay mazkur min al-illah wal ghayah. Padahal datang khitab yang kedua yang menyatakan demikian itu. Macam sebut tadi, yang huraian yang awak sebut ya. Maknanya hukum pertama tadi sabit dengan sebab hukum pertama wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Makan dan minum sehingga sebelum terbit fajar. Boleh. Adakah thumma atimu siyam ila lain? Adakah atimu siyam ila lain itu dikira manasahkan? Tuhan kata makan dan minum sehingga sebelum fajar. Itu hukum. Kemudian Tuhan sebut wa atimu siyama ila lain, sempurnakan puasa kamu siang itu sehingga malam. Adakah wa atimu siyama ila lain itu menasahkan hukum makan tadi? Tak. Kerana hukum tersebut telah dihadkan masanya. Mughayyan bi ghayatin, boleh makan dan minum sehingga sebelum terbit fajar. Jadi mari ayat wa atimu siyama dan mari ayat asar. Walaupun ayat tu memberi faham. Ha. Wasuriha ay wal hal annahu suriha bil khitab tsani bi muqtada dhalik, bahkan ditasrihkan dengan khitab yang kedua tadi dengan makna kefahaman yang itu juga, walaupun ayat tu faham daripada waati musyama ila lain tadi bahawa siang tak boleh makan. Siang tak boleh makan. Sama macam tadi, makan minum sehingga terbit fajar. Tapi adakah waati musyama dikira nasah? Tidak. Fa innahu la yusamma nasikhan lil awwal. Dia tidak dipanggil yang menasahkan bagi yang pertama. Kenapa? Kerana hukum hak pertama tadi dia tu ada hak masa je. Hukum yang pertama ada hak masa. Okay. Sama lah, ilah pun sama. Maka hukum yang ada ilah itu dia tak ada hukum dengan tak adanya ilah. Kalau ada hukum yang lain yang datang kemudian yang memberi makna sama, orang tak panggil nasah. Kerana hukum yang pertama itu dia dielakkan dengan ilah. Bila tak ada ilah, tak ada hukum. Misaluhu qawluhu ta'ala wallahu ta'ala ala wa'ala. Haa, tak ada.